Masa kucing suka singkong aneh? Hei. Hei. Iya. Suka singkong? Ya Allah. Hey. Aneh nih kucing. Suka singkong iya? Ada aja nih ya. Aduh enak iya iya lagi bentar dulu nih. Ya Allah, suka singkong ya kucing ya. Lea suka kucing. Lea suka singkong, ya. Ya Lea masih mau, ya. Aduh, nih, habis dong, ya. Udu. Lea lapar, ah? Makananmu bukan yang ginian. Ya, Lea. Nih Jamilah nih. Lea Jamilah. Habis. Habis. Mau lagi? Nih. Aduh, aneh nih kucing nih. Suka singkong. Hei. Hei. Anak kecil. Habis. Habis ya. Habis ya. Habis. Dah. Udah. Udah. Habis. Masih mau? Entar dulu. Ampun. Nih. Dah. Habis ya. Habis. Nih. Nah itu. Habis ya Lea. Iya. Habis. Udah. Ini Lea nih berdiri ini di perut bunda ini. Ya. Ini masih ada nih. Ini Lea nih. Ish. Nih. Dah ya. Dah itu punya bunda nih. Dah. Ini nih. Nah, ini nih Lea nih. Nih. Ini. Nah, itu. Ya Allah, nih sayang. Nih. Nih dah. Udah. Habis ya. Habis Lea, ya. Ya. Kucing suka singkong ini anak singkong ini. Aku suka singkong, kau suka keju. Oh, hey Lea.